Alhamdulillah Rabbil Alamin Wa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Tuan-tuan yang saya hormati sekalian Bertemu sekali lagi bersama saya dalam program Wacana Minda UIA Dalam uh, siri yang lepas saya telah mengupaskan tentang Kualiti dan kuantiti dalam perspektif Islam Di mana saya sebutkan bahawa Islam mengutamakan aspek kualiti Lebih berbanding dengan aspek kuantiti pada sini kali ini, insyaAllah saya akan melanjutkan dengan memberikan beberapa contoh untuk menjelaskan bagaimana kita beramal dengan mengambil kira uh, konsep kualiti berbanding kuantiti dalam Islam. Kita lihat pertama sekali dalam aspek solat, okay. bagaimana kita harus memperbaiki tata cara kita dalam bersolat kita seharusnya setiap hari mempelajari bagaimana untuk memper, memperbaiki bacaan, pemahaman kita kepada baca-bacaan solat. Okay? Itu lebih utama daripada kita memikirkan soal berapa banyak rakaat yang aku telah solat. Okay? Ibn Abbas ataupun, pernah menyebutkan dalam sebuah asar, solat, aku lebih suka untuk solat dengan bilangan yang rakaat yang sedikit tetapi penuh khusyuk berbanding dengan solat sepanjang malam tetapi tiada khusyuk. Ini menjelaskan bahawa beri pentingnya untuk kita memberikan penekanan kepada soal kualiti dalam soal solat. Yang kedua, saya ingin berikan contoh dalam membaca Al-Quran. Dalam baca Al-Quran, tuan-tuan puan, cubalah kita mengambil masa okay, untuk memperbaiki bacaan kita dari sudut makhrajnya, dari sudut suara, dari sudut uh, taranum eh, bagi siapa yang berkemampuan memperbaiki suara ketika kita membaca Al-Quran ini sangat-sangat uh, dituntut oleh Islam di mana Nabi SAW pernah berpesan supaya memperelokkan bacaan Al-Quran dan bagi mereka yang mungkin susah untuk membaca Al-Quran mereka mungkin akan merasa rendah diri kerana saya tidak mampu membaca tidak, okay, tidak. jangan rasa rendah diri kerana apa? kerana Allah SWT melihat seperti yang saya sebut sebelum ini kepada usaha kita mungkin kita baru belajar Okay, baru belajar menyebut huruf itu, makhraj huruf itu letakkan usaha yang gigih dan dan banyak dalam memperbaiki ini. Allah SWT akan memberikan ganjaran kita atas usaha kita itu tadi. Mungkin kita akan baca sedikit berbanding orang yang telah lancar, tapi Allah SWT bukan hanya melihat beberapa muka surat yang kita baca, tapi Allah SWT juga melihat berapakah banyak usaha yang kita letakkan dalam membaca akuan itu tadi. Dan yang ketiga adalah tuan-tuan puan-puan, dalam uh, memberi zakat ataupun memberikan sedekah. Saya teringat satu hadis yang Nabi SAW menyebutkan bahawa Ittaqun nara walau bisyikin bisyikin tamrah. Ittaqun nara walau bisyikin tamrah. Peliharalah diri kamu dari api neraka walaupun dengan sebelah sebelah buah tamar. Kita bayangkan buah tamar sebiji itu sebelah itu saja kita boleh memelihara diri kita daripada api neraka. Ini menunjukkan bahawa Islam Sangat mementingkan nilai ketika kita memberi sedekah iaitu kita tidak tidak mengungkit, kita tidak uh, menyakiti orang lain dalam memberi sedekah tetapi kita memberikan sedekah itu dengan penuh ikhlas, itu sudah memadai untuk memelihara kita daripada dimasuki dalam api neraka. Tuan-tuan, puan, -puan uh, sebagai kesimpulan dalam perkongsian pendek ini, kita haruslah ya, sekali lagi menitik beratkan soal kualiti bukan soal kuantiti. Apabila soal kualiti itu telah beres dan selesai, insya-Allah barulah kita pergi kepada selangkah yang seterusnya itu untuk memperbanyakkan amalan dan itu uh, seperti yang saya sebutkan dalam ibadah sunat, Okay, Tapi dalam ibadah wajib kita seharusnya mengikut kepada bilangan yang telah ditetapkan oleh syarak sama ada dari sudut bilangan rakaatnya, bilangan hari dan sebagainya. Uh, dengan itu saya akhiri kongsian saya pada kali ini dengan assalamualaikum warahmatullahi وبركاته